Assalamualaikum, salam sejahtera. Untuk tutorial kali ini, saya akan kongsikan satu aplikasi yang sangat menarik ya, terutama bagi guru yang gemar menggunakan Microsoft PowerPoint dalam PDPR. Untuk kelas point, kita boleh create quiz dalam PowerPoint dan kemudian kita boleh berinteraktif dengan murid kita dan ada juga untuk live annotation dan juga whiteboard. Dan kalau kita lihat untuk free version, kita boleh tanyakan 5 soalan per PowerPoint. Kemudian kita boleh mencapai sehingga 25 max class size. Dan untuk semua types soalan dan juga ada leaderboard, ada slide annotation dan juga digital whiteboard. Dan cikgu perlu pastikan cikgu-cikgu menggunakan Windows 7, 8 atau 10 ataupun Office 2013, 16, 19 dan 365. Okey, jadi jom kita cuba. Cikgu hanya tekan download dan untuk kali pertama, cikgu perlu isikan nama. Tekan download. Okey, dan dia akan automatik downloadkan ya di bahagian bawah ini. Okey, sesudah download, kita perlu run. Dan dia akan berikan kita tutorial ya. Kita perlu sign up. Dan kemudian kita sign in. Dan kemudian kita boleh gunakan semua aplikasi atau features ini. Dan jom kita mulakan. Okey, jadi inilah paparan kita punya PowerPoint presentation kepada anak murid kita. Jadi kita perlu sign up terlebih dahulu. Jadi cikgu-cikgu boleh perhatikan pada tab di atas ini. Ada satu ruangan untuk ignore class point. Kita klik dan kemudian dia akan minta kita untuk sign up sebagai user dan kita boleh tuliskan nama. Jadi kita dah pun sign up dan kita perlu sign in. Kalau perlu watch untuk video tutorial boleh klik atau tak kita hanya klikkan pangkah. Jadi berbeza slide kita sekarang ni dengan yang sebelum ini. Kalau kita perhatikan di ruangan atas ini telah pun berubah menjadi profil kita. Dan cikgu-cikgu boleh perhatikan untuk segala features dia. Untuk pen, kemudian ada whiteboard background, kemudian multiple choice dan sebagainya. Nanti cikgu-cikgu boleh play around. Dan yang saya nak tunjukkan di sini ialah katakanlah kita dah habis pembentangan dan sebagainya. Okey, dan kita nak buat quiz untuk anak murid kita. Jadi, bila sampai part quiz ini, kita boleh katakanlah soalan ini ialah soalan multiple choice. Jadi, kita klik pada multiple choice. Kerana ada pilihan ya untuk anak murid kita. Jadi, apa yang perlu dilakukan ya? Sebelum itu, kita boleh juga tetapkan setting. Itu multiple choice ataupun word cloud dan sebagainya. Jadi saya pilihkan multiple choice. Kemudian saya buat 3 pilihan. Kita boleh tetapkan juga correct answer iaitu A. Dan kalau nak buat competition mode macam quizzes pun boleh. Dan kemudian kita boleh tetapkan juga kalau kita nak mulakan soalan with the slide. Ataupun kita nak minimize result selepas soalan bermula. Dan kita boleh juga tetapkan submission mesti dalam soalan ini akan tutup dalam masa 1 minit contohnya ataupun beberapa minit cikgu-cikgu boleh tetapkan, mungkin 30 saat. Okey, jadi kalau rasa dah bersedia Okey, jadi untuk tutorial kali ini sebelum kita run saya nak tambah masa sikit sebab takut tak sempat. Okey, jadi kita dah bersedia nak dapatkan respon daripada anak murid kita dan di bahagian kanan ini daripada screen phone anak murid kita contohnya, kita typekan classpoint.app, kemudian kita perlu masukkan kod, kita boleh rujuk kod yang di atas ini 46636 dan masukkan nama murid murid perlu masukkan nama mereka. Jadi mereka dapat lihat paparan yang sama seperti di PowerPoint dan mereka boleh memilih jawapan A contohnya. Jadi kita dah terima jawapan A.
Okey, jadi bila kita klik pada responses, jadi kita boleh lihat mula-mula kita dah jawab A, Saloma tadi yang dah hantar. Jadi jawapannya adalah A dan betul, dapat markah terus. Dan mainkan kalau kita ada 20 orang murid, jadi 20 nama itu akan muncul di sini ya. Dan kalau nak stopkan music pun boleh. Kita close submission. Dan ada juga untuk leaderboard. Dan kita tunjukkan correct answer. Dan muncul tanda right di situ. Okey, dan leaderboard ini juga akan menunjukkan siapa top scorer. Beserta point dan sebagainya. Dan kalau kita nak insert as slide, kita boleh masukkan slide ini di dalam PowerPoint kita. Lepas quiz tadi akan muncul slide ini yang menunjukkan pemenangnya ialah siapa. Okey, jadi ini saya kata tadi slide ini akan automatik masuk selepas quiz yang kita jalankan tadi. Dan kalau ada banyak, kita boleh nampak kedudukan anak murid kita. Dan seterusnya untuk quiz yang kedua. Kali ini saya nak buat untuk short answer contohnya. Soalannya siapakah malaikat yang menyoal mayat dalam kubur? Jadi kita masukkan, kita pilih untuk short answer. Dan kita boleh hidekan participant kalau kita nak. Setting masa dan bersedia untuk slideshow. Okey. Okey, kita klikkan dan kita mula mengumpul respon daripada anak murid kita. Jadi masa yang sama saya tunjukkan skrin anak murid kita. Dan kali ini Nabilah Razali nak jawab. Okey, jadi dia nampak paparan yang sama dan dia belum menjawab soalan siapakah. Dan Nabilah pun menjawab Munka dan Nakik. Dan submit. Dan kemudian kita akan tengok hasilnya. Okey, klik response dan itu dia. Jawapan itu akan muncul ya, dan ada banyak lagi macam sticky notes ni lah akan muncul kalau anak murid kita ada lebih ramai lagi. Okey, kita close submission dan kita boleh save untuk review. Selesai quiz 2. Dan seperkara lagi yang saya nak kongsikan ialah kita boleh buat refleksi juga bersama dengan anak murid kita. Ini macam Mentimeter. Untuk siapa yang familiar, kita boleh pilih untuk di bahagian atas ini ada word cloud. Okey, kita klik pada pilihan word cloud dan kita just drag and drop. Okey, please juga number limit number of submission ni. Kalau murid nak hantar sekali saja atau boleh hantar banyak kali, kita boleh setkan. Okey, katakanlah saya nak sekali saja cukuplah. Okey, dan kita tekan pada slide presentation dan kita collecting response. Okey, murid dah jawab. Seronok belajar hari ini. Bukan setakat seronok sebenarnya 2-3 ronok juga. Okey. Jadi kita boleh runkan juga leaderboard untuk kita bagi galakan untuk murid kita siapa yang mendahului carta dan sebagainya untuk menggalakkan participation atau penglibatan murid kita dalam PDPR kita sekarang ini. Jadi saya fikir ini adalah satu aplikasi yang sangat menarik dan bermanfaat untuk guru-guru yang lebih selesa menggunakan PowerPoint ketika PDPR ya. Dan selain daripada ia menawarkan pakej yang percuma, anak murid kita juga tidak perlu bersusah-susah untuk login menggunakan ID dan sebagainya. Hanya kongsikan link atau kita boleh berikan mereka kod. Dan kalau cikgu-cikgu rasa berpuas hati, boleh upgrade to Pro dan boleh host kelas bersama 200 orang murid dan juga untuk unlimited number untuk activities. Dan sampai itu cikgu-cikgu boleh play around juga untuk fungsi button di atas itu ada pen dan juga whiteboard background. Dan saya rasa satu kerugian rugi kalau cikgu-cikgu tak cuba. Jadi cukup sekali itu untuk hari ini. Terima kasih kerana menonton. Jemput like dan subscribe tanda sokongan. Dan semoga bermanfaat. Terima kasih. Sekian saja. Terima kasih kerana menonton. Klik like dan subscribe untuk berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.